Gabor hair dryer yang sebelah kanan tu memang best sangat. Kali ni, Gabor keluarkan mini hair dryer. Siap dengan features AI lagi tahu korang. Cantik kan mini hair dryer color hijau ni? Selain hijau ada color kuning. Saiz mini hair dryer sangat compact, ringan 270 gram sahaja. Senanglah kita nak bawa pergi travel. Color cantik, design pun menarik. Bahagian bawah ni kita boleh buka untuk cuci. Siap magnetik lagi tau. Plug 3 pin Malaysia. Ada 2 speed. Ini speed yang pertama. Dah laju kan korang? Ada 5 suhu. Untuk speed yang kedua, macam ribut. Rambut pendek boleh kering dalam masa 3 minit. Gabor mini hair dryer ni memang best sangat. Korang kena beli tau. Dapatkan dalam beg kuning Mamira kat bawah.